Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita dapat bertemu lagi untuk kali kedua hari ini. Sementara nak tunggu masuk waktu isyak kita ada dalam setengah jam lagi lebih lagi dan saya nak kongsikan satu perubahan geopolitik dunia yang agak mengejutkan ya. Eh. Satu perubahan besar geopolitik dunia. Eh. Sebelum tu saya nak uh, Pertama puan tengok dulu video ni di mana Trump eh begitu bangga dan dengan bongkaknya gebang eh mengumumkan trade deal dengan Jepun bernilai 550 bilion US dollar yang sebahagian besarnya merupakan, merupakan pelaburan Jepun di China yang telah pun ditandatangani ya. Eh. perjanjian itu adalah hasil daripada ugutan tarif Trump lah. Dia ada ugut nak kenakan tarif 27% ke atas Jepun. nego punya nego. Jadi 15%. Eh. Tapi tup-tup dua hari lepas Perdana Menteri Jepun telah mengistiharkan yang mereka akan mengkaji semula. Perdana Menteri baru Jepun eh, mengkaji semula perjanjian tersebut kerana ianya adalah bertentangan dengan kepentingan Jepun. <laughs> Malu besar Trump. Itu ayat diplomatik untuk nak kata kami nak cancel je lah kan. Tapi ayat diplomatik. Eh. Jadi saksikan video pendek satu minit ni ya. Eh. US President Donald Trump says the US has reached a trade deal with Japan. Trump says the agreement will see Japan invest $550 billion in the country. President Donald Trump has announced a trade deal with Japan that he said will result in Japan investing $550 billion into the United States. Japanese goods will now be facing tariffs of some 15%. That's instead of the 25% tariff. Flashing when Donald Trump stepped to the podium, beaming with pride. He called it the biggest trade deal in American history. Reporters scribbled furiously as he announced the number $550 billion, signed, sealed, and supposedly secured. It was meant to be a crowning moment, proof that his hardline tariff strategy was forcing allies to invest directly in America. But only weeks later, that victory began to unravel spectacularly. Tokyo suddenly pulled the plug. On live national television, Japan's new prime minister tore up the deal, calling it a threat to our national interest. Beberapa minggu lepas eh, Trump bukan main bangganya yang eh, buat statement, buat ucapan, siap buat tweet berkali-kali pasal kejayaan dia. Eh. Memaksa Jepun sign trade agreement and trade investment agreement bernilai 550 billion US dollar eh. dengan Amerika. Eh. Dia gebang lah pumpang-pumpang yang dia berjaya gunakan senjata tarif dia tu eh, ke atas Jepun sampai Jepun tunduk lah. Eh. Dalam agreement tu Jepun setuju nak melabur 550 billion US dollar di Amerika eh. Trump, eh, macam biasalah, eh, dah beberapa kali masuk bakul akad sendiri dan menganggap deal itu, eh, adalah trade deal yang terbesar dalam sejarah Amerika. Eh. Tapi hanya beberapa minggu, dua minggu lepas tu apabila Jepun mendapat Perdana Menteri baru iaitu Puan Sanae Takeichi, eh, dia telah mengumumkan yang beliau nak menangguhkan pelaksanaan perjanjian tu dan nak kaji semula, nak review boleh eh. Sebab pada pendapat beliau, perjanjian tersebut kelihatan berat sebelah dan sebagai satu ancaman kepada kepentingan nasional Jepun. <laughs> Jadi pengumuman Perdana Menteri Jepun yang baru saja mengambil alih jawatan tersebut eh selama seminggu adalah ibarat satu gempa bumi buat marah Amerika dan juga imej Trump eh. Ah ha, memang terkejut beruklah Amerika eh. Jadi Menteri Kewangan Jepun Eh, Menteri Kewangan Jepun baru dia buat pengumuman yang dia tak akan transfer satu sen pun, eh, satu yen pun lah, ataupun satu dolar pun eh, sehingga Washington eh, melepaskan kawalan ke atas bagaimana duit pelaburan tu nak digunakan. Eh. Jadi tak pernah saya dengar lagi lah eh, yang mana-mana Perdana Menteri Jepun atau mana-mana Menteri Jepun eh, mahupun jurucakap kerajaan Jepun eh, boleh buat kenyataan yang keras dan straight to the face eh, macam yang dibuat oleh Perdana Menteri Jepun yang baru eh, dan juga Menteri Kewangan Jepun tu eh. Jadi para permahati geopolitik dunia rata-rata berpendapat yang ini bukan soal Jepun berani mengatakan enough is enough kepada Amerika akan tetapi itu mewakili suara negara-negara Asia keseluruhannya sebab Jepun ni selain daripada China adalah ekonomi yang besar di Asia. lah. Jadi pendirian Jepun yang selama ni hanya mengangguk-ngangguk hide-hide-hide eh. walaupun sentiasa dibuli dan dipergunakan oleh Amerika adalah satu kejutan dan perubahan dasar luar yang amat mengejutkan. Tapi bagi rakyat Jepun, ianya tidak mengejutkan sama sekali. lah. Rakyat Jepun dah lama mengkritik dasar luar Jepun yang sentiasa tunduk dengan kendak Amerika. Ni. Malah Amerika lah yang bertanggungjawab menjahannamkan ekonomi Jepun 20 tahun lepas sehingga China take over. Banyak sekatan-sekatan perdagangan Amerika telah dikenakan ke atas Jepun. Walaupun Jepun adalah pelabur terbesar di Amerika. Kilang-kilang kereta Jepun memberi pekerjaan kepada sejuta rakyat Amerika. Jadi semenjak Trump jadi presiden semula dalam uh, awal tahun ni, eh, ahli-ahli parlimen Jepun dah mula bersuara lantang lah mengkritik dasar-dasar luar Jepun eh, terhadap Amerika ni. Eh. Malah ada ahli parlimen Jepun eh, dah mengulang desakan 20 tahun dulu eh, supaya Amerika ni eh, memindahkan pengkalan laut, uh, tentera laut orang dari Jepun. Eh. Maknanya dah wujud sentimen anti-Amerika dah sebab masa tu banyak sangat kes keganasan dan jenayah yang dilakukan oleh tentera laut Amerika ke atas rakyat Jepun termasuklah kes Rogol ke atas rakyat Jepun eh. jadi pendek kata rakyat Jepun rata-rata memang dah lama membenci sikap dasar luar Amerika ni eh. rakyat Jepun dah mula sedar yang Amerika hanya pembuli dan mementingkan diri sendiri eh. ha, rakyat dia dah sedar dah malah apa yang mengejutkan eh, Apabila berlaku demonstrasi besar-besaran di Tokyo eh beberapa bulan lepas melibatkan beratus ratus ribu penunjuk perasaan menyokong Palestin eh dan mengecam Israel eh ini amat mengejutkan sebab Jepun adalah negara yang dasar luar dia kuat sokong Israel eh tapi hakikatnya sokongan Jepun kepada Israel adalah kerana tekanan Amerika dan bukan uh, pendirian rata-rata rakyat dia lah kalau di Eropah kalau di Eropah dan Amerika Rakyat Dewan dah berubah daripada simpati kepada Palestin, berubah kepada mengecam Israel. Di Jepun dia setapak lagi tau. Eh. Dia maju setapak lagi daripada simpati kepada Palestin, kemudian mengecam Israel. Tapi sekarang ini dah sampai ke level iaitu sentimen anti Amerika Eh. Jadi menyedari kehendak rakyat Jepun ni, eh. Perdana Menteri Jepun yang baru ni, Takaichi ni, sebaik saja dia ambil alih jadi PM. Eh. Perkara pertama yang dibuat ialah terus bagi signal yang dia tak lagi mau tunduk kepada tekanan dan kehendak Amerika selaras dengan kehendak majoriti rakyat Jepun. Eh? Ha, ah, ini satu perkembangan yang besar. Jadi berbalik kepada cerita Trump eh, yang gebang lah, gebang, gebang pasal pelaburan US 550 bilion US dollar oleh Jepun ke Amerika. Ketua Perunding Jepun, Rio Akazawa eh, telah membuat pengumuman di TV Jepun eh, menafikan kenyataan Trump yang Trump kata eh Amerika akan ada hak eksklusif untuk menentukan apa yang boleh dibuat dengan wang pelaburan Jepun bernilai 550 bilion US dollar tu, eh ha jadi a uh, juru uh, ketua perunding ni Rio Akazawa dia menafikan dia kata eh Trump klepetlah kelentong eh yang percaya eh jadi ini sekali lagi ya eh bagi tamparan yang hebat kepada Trump ya, macam kena sepak ya yang bagai disepak-sepak oleh samurai lah malu ah malu ah menipu peringkat antarabangsa ini memang malu lah jadi Rio Akazawa ketua perunding Jepun ni menegaskan yang Jepun akan menentukan sepenuhnya apa yang boleh dan apa yang tak boleh dilaburkan dengan duit Jepun berjumlah US 550 bilion US dollar tu ya dia, dia tak bodoh macam raja Arab lah ya Uh, dan akan menilai semula projek melalui Development Bank of Japan eh uh, di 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 New York lah. Jadi sebarang pelaburan eh dia kata eh uh, juru Jepun dia kata, eh, juru ketua perunding Jepun dia kata sebarang pelaburan eh oleh Jepun yang bertentangan dengan kepentingan Jepun atau tak ada kepentingan dengan Jepun eh, eh Jepun tak akan dibenarkan. <laughs> Maknanya hmm. dia nak melabur tu untuk kepentingan dia lah bukan untuk kepentingan Amerika. Jadi jadi perubahan pendirian Jepun ni, eh ya memberi mesej yang sangat jelas kepada dunia bahawa Jepun sudah berani mencabar authority Amerika ya. Nah, ini satu perubahan yang kuat sebab Jepun selama ni dia angguk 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 hai hai ya yeah, dia kena buli kena sekai pun senyap eh, cakap Amerika, ya Amerika Jadi perubahan pendirian Jepun ni telah membuatkan Trump dan kabinet beliau ya melentanglah ya dan melatahlah ya dan buat beberapa kenyataan bodohlah seperti biasalah eh dia punya Yang dijangka kenyataan-kenyataan tersebut ya eh, kenyataan-kenyataan bodoh oleh kabinet Trump ni akan mengeruhkan lagi keadaan dan boleh jadi membatalkan sama sekali perjanjian tu eh, sebab dia mencabar ya eh, dia buat orang Jepun macam bodoh ya eh. saya rasa Jepun memang sengaja nak provoke Trump lah ya eh. yang dia tahu ego ni sangat tinggi ya eh. bila dia provoke sikit memang melentinglah dia eh. orang pun tahu yang Trump ni akan bertindak balas guna senjata bodoh dia itu senjata tarif eh tapi nampaknya kali ini, Jepun telah pun bersedia. Yang jelas, eh, TV Al Jazeera ni lah yang paling banyak mainkan cerita Trump ni. Eh, yang selama beberapa hari. Dia bagi liputan eh, Trump duk gebang macam mana deal dia akan menguntungkan Amerika berpuluh-puluh bilion dan Jepun yang akan bayar bla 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 dan Amerika akan untung 90% daripada trade deal ni. Tiba-tiba tak jadi eh. Jepun cancel. Malu besar wey. <laughs> ini memang malu besar lah. Tak pernah lagi lah. Eh. Pemimpin dunia eh. Klepek, klepek, klepet Eh, kelentong-kelentong Tiba-tiba tak betul eh. Malu besar lah. Eh. Dan dia buat deal eh. Jepun berani cancel eh. Sebab tu ada yang komen hari tu. Dia kata ah kalau Jepun tak boleh pindahkan, tak boleh suruh Amerika balik negeri lah daripada pengkalan tentera laut di, di, di Jepun. Kalau dia nak boleh. Ya? Ha, perang pun boleh apa tak. Ya? Kalau dia nak boleh. Ya? Eh? Ha. jadi disebabkan kenyataan Trump mulut tempayan tu eh, yang membuatkan Jepun eh, seolah-olah macam diperbodohkan eh. rakyat Jepun rasa macam diperbodoh-bodohkan oleh Trump eh. dan ini telah membangkitkan kemarahan rakyat Jepun yang dimanifestasikan oleh ahli-ahli parlimen Jepun eh, dengan lantang di parlimen Jepun eh. Ah, dia kata ini sudah lebih lah eh. Haid. <laughs> sebab tu apabila PM baru Jepun ni take over eh, take over dalam beberapa minggu lepas dia terus mengubah dasar Jepun dalam aspek ni dalam hal ni eh. malah apabila Amerika menekan Jepun eh, dia tekan eh, Supaya berhenti beli minyak dan gas daripada Rusia di mana Jepun ni sebenarnya dia beli daripada Rusia 10% daripada keperluan dia ah ada di Jepun eh. PM Jepun bagi jawapan serupa serupa macam jawapan PM India Narendra Modi bagi eh dengan bahasa diplomasi ya eh. PM Jepun baru tu kata eh mereka dipaksa nak paksa Jepun jangan beli minyak daripada Rusia ah, dengan bahasa diplomasi PM Jepun kata Jepun tak boleh dipaksa untuk melakukan sesuatu yang bertentangan dengan kepentingan ekonomi dan kedaulatan Jepun. Ya. Ha. Jepun akan terus melakukan apa yang baik untuk negaranya dan rakyatnya termasuk menambah pembelian minyak daripada Rusia. Ya. Maknanya bahasa kasar ni, eh suka hati akulah aku nak beli apa. Ya. Ha. Kalau aku nak tambah belian daripada Rusia pun boleh. Ya. Ha. Itu bahasa kasar. Tapi bahasa diplomatik macam itulah bunyi dia. Tapi kalau orang tahu ha, memang itu menunjukkan ya, sifat melawan Jepun. Lah, ya. Dia dah tak boleh tahan dengan Amerika dia. Dah ya. Enough is enough lah. Terlampau lama sangat kau duk buli Jepun ni semenjak habis perang tahun 1945 dulu eh. 46. 46 eh. 46 eh jadi kenyataan daripada Jepun tu memang masuk akal lah sebab Jepun ni dia banyak beli minyak daripada Amerika dengan harga yang lebih mahal eh sebab apa? nak bawa dengan kapal jauh eh dan kos pengangkutan kapal tinggi eh jadi lebih baik dia beli daripada Rusia lebih murah dan Rusia pula bagi diskaun lagi eh bagi diskaun lagi jadi saya harap lah dan saya rasa Jepun eh bukan setakat tak dengar cakap Amerika jangan beli minyak daripada Rusia dia akan tambah pembelian daripada Rusia dia akan kurangkan pembelian daripada Amerika eh haa Ha, tengok siapa fight. Eh. Sebab apa? Sebab Amerika ni dia mati kutu pasal tarif ni dengan China je. Jepun sekarang pun dah berani. Jepun tengok negara lain pun dah berani. Dia pun melawan. Eh. Saya rasa ramai negara akan melawan lepas ni. Sah? Kalau Jepun yang sekutu baik yang setiasa hangguk-hangguk dengan Amerika pun dah melawan. Ini kan pula negara-negara lain. Eh. Jadi perubahan dasar luar Perdana Menteri Jepun yang baru yang secara mendadak ni adalah berikutan rating PM terdahulu. Eh selepas um, rating PM tu dia sign dengan, dengan ditunduk dengan kehendak Trump ni rating dia jatuh sampai 20% Eh, 20% jatuh teruk eh. itu menunjukkan rakyat Jepun tak mau Jepun diperkudakan oleh Amerika Syarikat eh. jadi itu mencerminkan yang pendirian rakyat Jepun majoriti besarnya sudah tak mau lagi Jepun diperkudakan oleh Amerika jadi sebab itulah sebaik saja Takeichi ambil alih sebagai Perdana Menteri baru Jepun yang menggantikan Shigaru yang letak jawatan eh? sebab kena tekan eh? sebab dasar dia semua angguk-angguk kat Jepun eh. Dia ni terus tukar dasar dua Jepun menepati kehendak dan juga aspirasi rakyat Jepun eh rakyat Jepun ah eh? ha, saya suka betul lah Jepun nak melawan eh? saya dulu lah kenapa Jepun ni tunduk dengan Amerika eh yang dikatakan dasar baru Jepun ialah eh? dan dikatakan juga sekarang ni dasar baru Jepun eh akan cuba berbaik-baik dan berunding dengan China dan juga Rusia eh dan dua musuh eh Finland dengan Rusia ni dua musuh ketat dengan Amerika eh ah disebabkan dia jadi musuh ketat Amerika tiba-tiba cara tak langsung jadi musuh ketat Jepun juga eh. Ah, padahal ah, Jepun boleh saja berbaik-baik dengan Rusia dengan China eh dan kehadiran tentera laut pangkalan tentera laut Amerika di Jepun pun kononnya nak ah, nak nak, nak apa ni nak melindungi, nak bagi perlindungan kepada Jepun eh, ah, supaya Rusia dengan China tak serang eh. Ah, sekarang ni ah, dah nampak dah ya. Eh, engkau lindungi Qatar, Israel serang kau buat tak tahu je eh. Ah, Ukraine pun kau lepas tangan eh. Jadi apa jaminan eh? Ah, apa jaminan Ah ha, kalau Rusia ataupun China serang Jepun eh ataupun Korea tak je serang Jepun ni, eh, Amerika akan tolong, silap-silap kau cuci tangan juga. Jadi tak guna eh, tak guna menghabiskan berpuluh-puluh bilion bayar tentera Amerika kat sana. Ah ha, lebih baik aku berbaik-baik dengan China, berbaik-baik dengan uh, Rusia eh dapat minyak murah eh uh, tak payah aku nak spend berpuluh-puluh bilion nak bayar tentera Amerika kat situ eh. Jadi sebentar tu di Korea Selatan, rakyat Korea Selatan mula mendesak pemimpin negara tu untuk mengkaji semula dasar luar Korea Selatan dengan Amerika. Sebab, ha, sebab sama macam Jepun, eh, Korea Selatan pun dah selalu kena bully dengan Amerika ni. Baru-baru eh. ni apabila beratus orang pekerja Korea Selatan eh, yang tengah buat kilang dekat Amerika ni, eh, kilang besar, dah ditahan macam penjenayah oleh Immigration America ataupun ICE. Eh, telah mendapat kecaman hebat. Eh. Jadi penahanan tu eh, macam ditahan macam penjenayah eh. Ha. dan penahanan itu telah mendapat kecaman hebat daripada seluruh Korea Selatan eh. Ha. rakyat Korea Selatan marah betul eh, dengan layanan kerajaan Amerika terhadap pekerja-pekerja Korea Selatan di Amerika eh. Ha. dia anggap macam anjing-anjing je -anjing eh. Ha. jadi sampai masalah masalah Asia puak Asia lah eh. negara-negara ha. asal -negara ni bangkit ah, eh. jangan tunduk dengan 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 dengan, dengan, dengan Amerika ni eh. malah Singapura eh, yang dikatakan um, Uh, yang selama ni kita anggap pudel Amerika Syarikat di Asia Tenggara mula mengkritik dasar-dasar luar Amerika melalui Krishna Kishore eh, Menteri Luar uh, dan juga Menteri Luar PM Singapura sendiri. Uh, PM Singapura sendiri pernah kritik eh, tapi dia tak kritik keras lah. Tapi dia direct kritik dasar luar Amerika ni. Jadi ini tak pernah terjadi sebelum ni. Negara-negara eh. Asia yang kuat ni semua dah tak kritik Amerika. Eh. Uh, nampaknya Trump ni memang akan menjahannamkan Amerika lah. Eh. Tapi yang sedih dan malangnya, eh, yang malangnya, sedang negara-negara dunia ni dah anggap Trump ni sebagai pariah eh, sebagai pariah termasuklah negara-negara sekutu Amerika sendiri dah anggap Trump ni seekor pariah antarabangsa eh. Perdana Menteri kita pula terhege-hege nak jemput Trump datang KL untuk sidang puncak ASEAN ayo-ayo kadewale, lancar ni <laughs> jadi saya kesal eh Trump ni dah dianggap pariah dunia dah eh. Semua negara dah tiau sama dia eh. Negara Afrika dah tiau dengan dia, negara Arab pun dah, dah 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 macam dah taik muka dengan dia eh. Cina lagi lagilah kau-kau eh? Rusia, eh? Jepun, Korea Selatan, Singapura, kita pula nak pergi jemput dia datang sini. Eh? Apa ke benda ni ya? Eh? Tapi itulah walaupun dikecam hebat eh oleh rakyat Malaysia, PMX kita ni, Datuk Seri Anwar Ibrahim ni ah eh? tetap mempertahankan keputusan dia eh? Ah datang juga eh kita sama-sama buat demo lah ya. <laughs> aku kalau ada cang nak baling selipar muka dia, aku baling selipar muka dia lah. Dan Trump nak datang kat sini pun kabar ya sebab nak ambil kesempatan nak jumpa wakil-wakil China lah ya. Nak berunding pasal isu China sekat penjualan REE yang telah dibuat oleh Amerika ya. Eh, telah dibuat daripada China ni, ya. Jadi, isu sekatan REE ni, sekatan penjualan REE kepada dunia ni, sebenarnya dia target Amerika lah, tapi tak nampak sangat. Tak nak nampak sangat dia target Amerika. Amerika kata, mana-mana negara pun, kalau nak beli REE untuk buat senjata, dia tak nak jual, ya. Dia tak nak jual, ya. Mana-mana negara lagi, ya. Amerika lah. Dan Eropah pun, 90% keperluan REE dia untuk buat senjata datangnya daripada China, Eh? Jadi, tuan-tuan dan -tuan, puan Isu sekatan RE ini, penjualan rare earth ni adalah satu isu serius ya, yang boleh melumpuhkan industri senjata Amerika dalam masa 90 hari saja. Ya. Ha, itu mengikut pakar-pakar kewangan ini dalam bangsa. Ya. Dan Amerika memang tak dapat selesaikannya kurang daripada 10 tahun. Ada yang kata itu mengambil masa Amerika 15 tahun ya? Nak, nak nak buat kilang dia sendiri nak buat nak tapis dan semua ni 15 tahun ha, jadi masa dalam 15 tahun ni mereka tak boleh tambah peluru-peluru berpandu dia ha, ya? Uh, dikatakan uh, 60% daripada komponen jet pejuang F-35 tu perlukan REE ya? uh, REE dan di antara 70 hingga 90% keperluan REE Amerika ni uh, bergantung kepada China eh? bukan setakat nak buat senjata saja buat uh, elektrik car, buat uh, komponen telefon elektronik macam-macam eh? nak buat chips macam-macam perlukan REE eh? chips tu haa uh, dia ada macam magnet halus tau. Dia bukan magnet biasa ni. Ya, buat daripada besi ni. Buat magnet halus tu. Ha, semuanya chipset yang kecil-kecil ni perlukan air. Maknanya dia bukan sahaja. Ha, tindakan China ni bukan sahaja akan melingkupkan industri senjata Amerika. Tapi juga mungkin akan melingkupkan industri elektronik. Ya, dan chips Amerika Syarikat. Ya. Ha, begitulah seriusnya. Eh, seriusnya isu... Um, Isu ni yang boleh bawa perang. Eh? Boleh bawa. Sekarang ni tengah menggelabar lah. Dan dikatakan Trump ni dah tunduk pada China. selepas dia jumpa wakil China dekat sidang ASEAN ni. Dia dijangka akan bermesyuarat lah. Berunding dengan Presiden Xi Jinping di Korea Selatan. Eh? Di Korea Selatan pada saya rasa ujung bulan ni ataupun bulan depan lah. Eh? dia menghadap juga. Eh? Dan saya harap China ni tak akan mengalah. Jangan bagi muka kat Trump. Eh? sebab apa? Buat apa kau nak bagi? Kau bagi kat Trump dia nak buat senjata. Nak buat senjata nak bantai kau balik. Ha, nak bantai kau balik, baik kau jual ke negara lain. Eh? Ha, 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 ha. Dan China pula sangat berhati-hati. Eh? Ha, dia tahu Trump akan um, ambil jalan belakang nak beli ni. Eh. Mungkin dia suruh Korea, uh, Korea Selatan beli ke, Vietnam beli ke. Dan China dah buat strategi. Dia kata Korea Selatan pun kalau nak beli daripada dia, ha, kena bagi tahu. Eh? Kalau untuk buat senjata tak boleh. Ha, kalau kau nak buat uh, telefon, Ah okey kau minta banyak mana cukup-cukup untuk buat telefon je. Ah dia tak nak dia nanti dijual kat Korea Selatan, jual kat Vietnam, Vietnam jual dekat Amerika eh. Jual dekat Amerika buat senjata eh. dia tak nak macam tu. Dia kontrol habis eh. Kontrol habis eh. Ah dia tak nak macam India eh. India dia beli minyak daripada Rusia dia jual kat Eropah balik eh. Ah ha, dia nak. Eh mananya dan saya rasa isu REE ni kalau tak selesai eh boleh menimbul, menyebabkan perang antara Amerika dengan China dan China boleh gunakan isu ni. Ha, isu hari ini untuk menekan mereka supaya jangan serang sekutu dia. Iaitu Iran. Ha, aku bagi kau hari ini. Aku jualkan kau hari ini. Kau buat senjata. Kau serang Iran. Ha? Lepas Iran kau serang aku pula. Jadi bodoh lah Cina. Ha, kalau dia, dia jual juga hari ini kepada kepada Amerika. Sebab apa? Dia boleh jual kepada negara-negara lain. Ya, untuk buat benda lain. Ya. Untuk buat elektronik. Untuk buat chip. Untuk, buat semikonduktor. Untuk buat telefon. Untuk buat kereta elektrik. Yang permintaan tu luas. Ya. Ha, buat apa dia nak jual kepada negara. Yang akan buat senjata. Lepas tu nak tiba di dia balik eh. Aha. Jadi saya harap uh, China tak akan beralah eh, tak akan beralah dalam hal ni lah. Dan Malaysia pun eh kita ni tunjuklah sikit jangan jual REE kepada, kepada kepada kepada, Amerika lah eh. Kepada Amerika kita jual lah kepada China eh. China pun sentiasa nak beli eh, beli. Dan kita harap dalam isu tarif ni eh, Malaysia juga akan buat keras kepala juga macam Jepun lah ya. Ah ha, kita akan mula kenakan tarif ke atas barang-barang daripada Amerika ya. Ha, naikkan tarif ya. Tarif yang 3-4% kita naikkan sampai 10%, 15% ya. Ha, tunjuk sikit kita ni ada sifat melawan ya. Memang setiap pengorbanan tu ada harganya Tapi itulah sampai bila kita nak tunduk dengan Amerika ni kan. Aha. Jadi akhir sekali saya nak nak bagi satu satu komen lah ya. Oh tak ada. <laughs> Sekejap ya. Ah ada satu pendengar tadi dia komen lah. Dia tuduh saya ni wala'on. Dia kata wala'on ni dah, tak habis-habis isu ke nak serang kerajaan sendiri. Ha? Eh? Yang duk sibuk dengan negara luar pula buat konten. Konten ha, -ha pun dah hancur termakan doa sendiri. Pun uh, PN dah hancur termakan doa sendiri. Pun nak lawan kerajaan kunun. Belum apa-apa lagi parti sendiri yang hancur lebur. Fitnah. Inilah dia banyak yang sebut saya wala'on. Saya ni ahli amno. Bukan wala'on. Eh? Ah ha. tapi saya nak beritahu lah. Eh? Kalau nak komen tu biarlah spelling tu ejaan tu betul eh bukan content eh C O A T N content ejaan dia C O N T E N T eh ha, apa ni Ben Jusoh <laughs> ah ejaan dia content C O N T E N T bukan C O N T I N eh <laughs> aha okey ya betul jangan bagi muka jadi itu saja saya nak bagi tahu eh kuasa ha? terdengar uh, Jepun ya dan saya rasa ni akan jadi krisis besar eh? dan saya akan ikutilah juga apa perkembangan seterusnya di antara Jepun dengan Amerika ya dan sekarang Amerika bukan setakat bergaduh besar dengan China satu kuasa besar bukan setakat bergaduh dengan Rusia dan bergaduh dengan India dan bergaduh dengan Jepun satu lagi kuasa ekonomi dengan kuasa tentera yang besar dalam dunia ni ya bergaduhlah ha, kau dengan semua orang ya eh? ha, semua orang akan kita Israel nanti okey terima kasih kepada semua semua yang telah sudi bersama saya lebih 22 minit malam ni dan akhir sekali jangan lupa like Support channel saya, subscribe dan share dan uh, dan jangan lupa juga support uh, tim demi negara saya. Eh, ada banyak produk terbaru dan produk terbaru yang sampai ialah uh, sabun daripada Syria eh, sabun daripada Aleppo RM18 satu buku boleh tahan 6 bulan eh. Uh, uh, boleh whatsapp 011-3300-9817 dalam tu ada katalog eh. terima kasih ya dunia dah berubah eh. Uh, Amerika bukan taiko lagi dah dah ada banyak taiko-taiko lain eh. Rusia, China, Jepun eh. dah start melawan dah <laughs> betul jawi komen 20 sen <laughs> betul terima kasih Syukri Ya betul ya. Okey. Assalamualaikum. Bye.